Menjelang perlawanan akhir Piala Malaysia 2015 Sabtu ini, sebanyak 72,000 tiket diperuntukkan bagi penyokong Selangor dan Kedah yang akan turun menyaksikan perlawanan pada 12 Disember nanti. Pada tahun ini, perlawanan akhir akan berlangsung jam 9 malam di Stadium Shah Alam. Four media coverage, live game. Kita ada special request daripada pihak media untuk membolehkan 9 bagi maksud siaran langsung yang berkaitan. Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Seri Afandi Amzah berkata, daripada jumlah itu sebanyak 30,000 diberikan kepada penyokong Kedah dan 30,000 lagi untuk penyokong Selangor. Kita telah bersetuju untuk membuat pengagihan tiket sebanyak 30,000 keping tiket kepada kedua-dua pasukan, bermaksud 30,000 untuk Kedah dan 30,000 untuk Selangor. Dan kita juga buat satu peruntukan khas untuk tiket kanak-kanak sebanyak 1,000 kepada Kedah dan 1,000 kepada pasukan Selangor. Tiket-tiket ini akan mulai dijual di negeri masing-masing pada hari Khamis 10 Disember bermula jam 10 pagi. Menurut Afandi lagi, 2,000 tiket turut disediakan untuk kanak-kanak. Bagi jualan tiket atas talian, orang ramai boleh mula membeli pada Rabu 9 Disember dengan melayari laman sesawang www.tikethotline.com.my dan menebusnya di Stadium Melawati Shah Alam pada Khamis bermula jam 10 pagi. Beliau berkata demikian selepas mesyuarat jawatankuasa pengelola perlawanan akhir Piala Malaysia 2015 di Wisma FM pagi tadi. Sementara itu, pengurusi jawatankuasa tiket Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Dato' S. Sivasundaram kata, pintu masuk akan dibuka seawal jam 4 petang dan orang ramai diminta datang awal bagi memudahkan pihak berkuasa menjalankan pemeriksaan di pintu masuk. Menurutnya, penyokong Kedah dihaskan melalui pintu A dan D, manakala bagi penyokong Selangor melalui pintu C dan pintu B. Harga tiket yang ditetapkan biasa final dewasa RM40, kanak-kanak RM5. So, kanak-kanak, we only have located 2,000 tickets lah. So, I hope that the children without tickets, please don't turn up to the stadium. Dalam pada itu, Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Keselamatan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Dato' Osman Saleh berkata, pemeriksaan rapi di semua pintu masuk stadium akan dijalankan bagi memastikan penyokong tidak membawa masuk bahan-bahan terlarang ke dalam stadium. Kita juga akan membuat kawalan keselamatan yang rapi di dalam stadium juga, di luar dan di dalam, di mana kita harap tidak adalah ada penonton-penonton yang terlalu gairah meraihkan kemenangan dengan melancarkan mercun, bunga api dan sebagainya. Kerana mereka ini boleh ditangkap. Pihak polis akan sentiasa mengawasi perkara ini. Dan juga semasa tamat permainan, kita tidak benarkan langsung penonton-penonton melompat masuk ke dalam padang. Ini adalah satu kesalahan. Bagi memeriahkan lagi suasana, karnival dan beberapa acara sukaneka turut diadakan di luar stadium. Selain penyediaan skrin layar besar di luar stadium bagi kemudahan peminat yang gagal mendapatkan tiket menyaksikan perlawanan.